Saya telah pun memberi keterangan hari kedua kepada SPRM bermula dari pukul 10 sampai pada pukul 3.30 dengan masa untuk solat Zuhur dan berehat dalam 40 minit dan saya telah jawab semua soalan dengan sebaik-baiknya dan SPRM telah melakukan kerja-kerjanya dengan professional, hak professionalism yang baik dan mereka kata bahawa sesi keterangan sudah pun selesai. Jadi itu sajalah yang boleh saya katakan. Kehadiran beliau ke Ibu Pejabat Tuan Jaya Pejabat Rasuah Malaysia SPRM daripada pukul 5.45 pagi tadi sehingga hampir semenjak pukul 5 petang. Okey, baik. Tu Haji Rahim tu. Mana? Haji Rahim. Baiklah, kepada anda terima kasih kerana mengikuti Utusan Online. Teruskan layari Utusan Online untuk perkembangan berita-berita ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera dan selamat berbuka puasa. Okay. Okay.